saudara Muhammad Azmi bin Ja'far, saya nikahkan engkau dengan Sakinah binti Said Latif yang walinya telah berwakilkan kepada saya dengan mas kahwinnya seurat gelang emas. Saya terima nikahnya Sakinah binti Said Latif dengan mas kahwin yang dah tersebut. Saya nak boleh terima? Nak terima? Terima tak? Terima insyaAllah. Alhamdulillah. Barakallahu lakum. Sayang.